Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sahabat-sahabat di luar sana. Jadi kita kembali dengan satu siri yang baru, iaitu siri The Talaqqi Circle, di mana kita aim ataupun kita target untuk membaca Al-Quran sekurang-kurangnya satu page sehari, satu muka surat sehari, minimum satu muka surat sehari. Kita ada lebih kurang 604 muka surat di dalam Al-Quran, mushaf Al-Quran, dan kita akan khatam sekali setiap 604 hari. Selesai 604 hari, insyaAllah kita khatam sekali Al-Quran. Ataupun kalau rajin, kita bacalah 2 page satu hari, 2 muka surat satu hari, dan kita akan khatam Al-Quran insyaAllah lebih kurang 302 hari. So setahun sekali lah, lebih kurang macam tu. Okay? Jadi kita akan mulakan untuk siri yang pertama ni, kita mulakan daripada surah Al-Fatihah, dan juga kita baca surah Al-Baqarah ayat 1 hingga 5. Jadi video ataupun Facebook live yang saya hasilkan ni insyaAllah boleh digunakan oleh tuan-tuan dan puan-puan, sahabat kat luar sana. Mungkin masa sibuk tengah buat kerja lain, masa tengah driving dalam kereta, tengah memasak ke sebagainya, boleh gunakan video ni sama-sama. Itu kita dengar bacaan ni, baca sama-sama dengan saya insyaAllah. Letak Al-Quran kat depan ke sebagainya, baca sama-sama dengan saya. Ataupun ikut saja macam mana saya baca. Okay? Baik, insyaAllah. Okay, kita akan mulakan bacaan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, insyaAllah kita teruskan ke surah Al-Baqarah ayat 1 hingga 5. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Baik, alhamdulillah selesai kita untuk surah Al-Fatihah dan juga surah Al-Baqarah ayat 1 hingga 5. InsyaAllah kita akan continue, kita akan teruskan di masa yang lain.
page yang ketiga nanti insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.